As-salatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum. Sampai lupa lagi nih. Hai sayang. Ini kisah mata dari tanda mata yang mempunyai kuasa. Wei manusia, awak cuba berhenti. Ada rezeki tu jangan tutup mata, buka mata tu. Pergi ajak dia orang pergi masuk hotel, ajaklah serawan dua ke. Zumbaya, Zumbaya, Zumbaya.
الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم Don't listen to the shaitan, he'll never be a friend. Say, AUZUBILLAH! Just like that. You are not so, AUZUBILLAH.